Masalah tunggakan gaji yang sering dihadapi pemain kini mula berjangkit kepada jurulatih. Menurut Naib Presiden Persatuan Jurulatih Bola Sepak Malaysia PJBM, Datuk Richard Schooley, Persatuan Bola Sepak harus memandang serius isu tunggakan gaji yang semakin menular. Orang kata jangan memain-mainkan perkara ini. Ya, bola harus golek, tetapi jangan menggolek masa depan dan nasib dan periuk nasi para pemain dan juga jurulatih yang mengendali pasukan. Beliau juga menambah setakat ini 5 atau 6 kes telah dilaporkan kepada PJBM yang sudah dirujuk kepada Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM untuk tindakan lanjut. Namun beliau berkata sikap persatuan yang mengambil sikap acuh tak acuh dalam menangani isu berkenaan walaupun arahan sudah dikeluarkan oleh FAM amat mengecewakan. Beliau turut menyatakan pandangannya bahawa PJBM yang kini menghala 7F30, perkara-perkara sebegini tidak harus berlaku dan Persatuan Bola Sepak di Malaysia harus bertindak secara profesional. Daripada pihak PJBM, bantuan akan diberi di mana isu ini akan diperhalusi secara terperinci dengan bantuan guamannya.